Beralih ke laporan sukan, kecewa dengan tindakan pengacara sebuah stesen televisyen swasta yang menghina mendiang bapanya dalam satu rancangan komedi baru-baru ini, bekas pelari pecut negara Watson Yambek membuat laporan polis di Balai Polis Pusat Miri pagi tadi. Jurulatih sepenuh masa Majlis Sukan Negara MSN Sarawak itu ditemani isteri Phyllis Watson. Beliau yang juga bekas pemegang rekod kebangsaan 100 meter menyatakan sepanjang kariernya tidak pernah ada yang menghina keperibadian khususnya melibatkan keluarga. Sekarang ini, dalam surat ini saya akan buat tindakan undang-undang. Sebab perkara ini tak boleh dimain-mainkan sebab ini menyebabkan CCTV pihak-pihak rakyat Sarawak, paruah rakyat Sarawak, saya, keluarga saya dan juga Persatuan Dayak-Dayak di Sarawak. Selain laporan dibuat Watson, 10 lagi laporan polis berhubung perkara itu dibuat pelbagai persatuan sebagai sokongan kepada bekas pelari pecut negara itu.